memperkenalkan evolusi baru dalam pembelajaran keselamatan makanan iaitu set permainan Germ Buster Educat Games Germ Attack. Set permainan ini merupakan sebuah projek inovasi dari kumpulan fantastik yang mewakili bahagian keselamatan dan kualiti makanan Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang. Dalam video tutorial ini, anda akan diterangkan tentang beberapa perkara asas mengenai set permainan Germ Buster Educat Games Germ Attack. Set permainan ini sesuai dimainkan oleh 2 hingga 4 orang pemain berumur 10 tahun ke atas dan hanya memerlukan 20 hingga 30 minit sahaja untuk dimainkan pada setiap pusingan. Jom kita kenali Germ Attack dengan lebih dekat lagi. Let's stop food poisoning from happening. Melalui permainan ini, para pemain dapat mempelajari pelbagai pengetahuan berkaitan kebersihan dan keselamatan makanan khususnya mengenai keracunan makanan. Antaranya ialah bakteria-bakteria penyebab keracunan makanan, simptom-simptom keracunan makanan, faktor penyumbang keracunan makanan, amalan baik untuk mengelakkan keracunan makanan, langkah kawalan dan penambahbaikan yang diambil apabila berlakunya kejadian keracunan makanan. Dalam permainan ini, objektif utama anda ialah menyingkirkan kad makanan pemain lawan dan melindungi kad makanan anda dari dicemari. Set permainan Germ Attack terdiri daripada 130 keping kad yang terbahagi kepada beberapa kategori iaitu 4 keping kad identiti, 16 keping kad makanan, 90 keping kad dek utama, dan 20 keping kad makanan ekstra. Selain itu, 5 keping tika permainan juga turut diberikan, iaitu 4 keping tika pemain, dan sekeping tika dek. Terdapat 3 jenis kotak pada tika dek iaitu kotak dek utama, kotak dek makanan ekstra, dan kotak dek buangan. Pada tika pemain pula terdapat 5 kotak kad makanan, 2 kotak kad simptom, dan 1 kotak kad identiti. Pemain perlu meletakkan kad-kad permainan mengikut kotak yang terpapar pada tika dek dan tika pemain. Sekarang, mari kita kenali setiap jenis kad dalam set permainan ini. Kad identiti dan kad makanan ekstra. Terdapat 4 jenis kad identiti pengusaha premis makanan yang berbeza dan setiap identiti mempunyai kad makanan ekstra masing-masing mengikut masakan istimewa yang terpapar pada kad identiti. Setiap identiti mempunyai 5 keping kad masakan ekstra dan setiap kad makanan ekstra dapat dibezakan melalui warna latar belakang kad yang berbeza. Kad makanan. Terdapat 16 jenis kad makanan yang terdiri daripada pelbagai jenis makanan popular dan sinonim di kalangan rakyat Malaysia. Setiap kad makanan boleh dicemari bakteria-bakteria tertentu dan simbol bakteria dapat dilihat pada atas nama kad makanan tersebut. Selain itu, setiap kad makanan bagi masakan istimewa ada dipaparkan gambar identiti pengusaha premis makanan masing-masing. Kad dek utama. Terdapat 90 keping kad dek utama yang terbahagi kepada beberapa jenis kad iaitu 28 keping kad bakteria, 20 keping kad faktor penyumbang, 12 keping kad simptom, 14 keping kad bonus, 8 keping kad pertahanan, 4 keping kad lihat hidu rasa, dan 4 keping kad serangan keracunan makanan. Setiap kad dek utama mempunyai simbol-simbol tertentu iaitu simbol serangan, simbol pertahanan, simbol bonus, dan simbol beracun. Simbol serangan. Terdapat 3 jenis kad serangan iaitu kad bakteria, kad faktor penyumbang dan kad simptom. Pemain boleh menurunkan maksimum 3 keping kad serangan yang berada di tangan pada setiap giliran. Kad serangan yang diturunkan boleh terdiri dari mana-mana kombinasi kad serangan. Kad bakteria. Terdapat 6 jenis kad bakteria yang terdiri dari bakteria utama penyebab keracunan makanan iaitu Staphylococcus aureus, Salmonella, E. coli, Bacillus cereus, Campylobacter, Vibrio parahemolyticus. Kad faktor penyumbang. Terdapat 15 jenis kad faktor penyumbang yang terbahagi kepada beberapa kategori iaitu masa hidangan, pencemaran silang, kawalan proses, pengendali makanan, penyimpanan, dan kawalan makhluk perosak. Kad simptom. Terdapat 6 jenis kad simptom yang terdiri dari simptom utama keracunan makanan iaitu
cirit-birit, sakit perut, loya, muntah, demam, sakit kepala. Perhatian kepada semua pemain. Kad bakteria dan kad faktor penyumbang hanya boleh diletakkan pada kad makanan pemain lawan. Manakala kad simptom pula hanya boleh diletakkan pada kotak simptom pemain lawan. Simbol pertahanan. Kad pertahanan boleh digunakan untuk menyingkirkan kad serangan pemain lawan. Kad pertahanan boleh diturunkan pada bila-bila masa walaupun bukan giliran pemain tersebut. Kad lihat hidu rasa adalah kad pertahanan paling kuat, kerana boleh menyingkirkan sebarang jenis kad serangan dari pemain lawan. Sama ada kad bakteria, kad faktor penyumbang ataupun kad simptom. Terdapat 3 kad pertahanan yang boleh menyingkirkan 1 kad faktor penyumbang dari mana-mana kategori. Terdapat juga kad pertahanan yang hanya boleh menyingkirkan 1 kad faktor penyumbang dari kategori tertentu sahaja. Sama ada masa hidangan, penyimpanan, ataupun kawalan makhluk perosak. Terdapat 2 kad pertahanan yang boleh menyingkirkan 1 kad simptom dari mana-mana jenis simptom. Simbol bonus. Kad bonus akan memberikan kelebihan-kelebihan tertentu kepada pemain yang memiliki kad-kad tersebut. Kad bonus hanya boleh diturunkan pada giliran pemain tersebut sahaja. Pemain boleh menurunkan seberapa banyak kad bonus yang berada di tangan pada setiap giliran. Terdapat 3 kad bonus yang membolehkan pemain mengambil salah satu kad serangan, sama ada 1 kad simptom atau 1 kad faktor penyumbang atau 1 kad bakteria dari dalam dek utama. Terdapat 3 kad bonus yang membolehkan pemain mengambil 1 kad makanan ekstra. Terdapat 1 kad bonus yang membolehkan pemain mengambil 2 kad bakteria. Terdapat 1 kad bonus yang membolehkan pemain mengambil 2 kad dari mana-mana dek. Terdapat 3 kad bonus yang memberikan kesan kepada pemain lawan. Simbol beracun. Kad beracun akan bertindak serta-merta ke atas pemain yang mengambil atau memiliki kad ini. Kad beracun perlu dipamerkan kepada semua pemain lain apabila diambil dari dek utama atau diterima semasa pembahagian kad sebelum permainan bermula. Kad beracun tidak boleh dihalang oleh apa-apa jenis kad lain. Terdapat hanya 1 jenis kad beracun iaitu kad serangan keracunan makanan. Persediaan sebelum bermain. Terdapat 6 langkah yang perlu dilakukan sebelum permainan boleh dimulakan. Langkah pertama, semua tikar permainan perlu disusun terlebih dahulu sebelum pembahagian kad dilakukan. Susunan tikar adalah seperti berikut. Langkah kedua, sekeping kad identiti akan diberikan kepada setiap pemain secara rawak. Langkah ketiga, kad makanan akan dikocok terlebih dahulu dan 4 keping kad makanan akan diberikan kepada setiap pemain. Kad identiti dan kad makanan perlu diletakkan secara face up supaya boleh dilihat oleh pemain lain. Langkah keempat, selepas itu, semua pemain perlu periksa kad masing-masing. Jika ada kad makanan yang sepadan dengan masakan istimewa pada kad identiti, maka pemain tersebut boleh mengambil 1 kad makanan ekstra mengikut masakan istimewa dalam kad identiti masing-masing. Baki kad makanan ekstra yang lain perlu diletakkan di kotak dek makanan ekstra di atas tikar dek. Langkah kelima, kad dek utama akan dikocok terlebih dahulu dan 7 keping kad akan dibahagikan kepada setiap pemain. Baki kad dek utama akan diletak pada kotak dek utama di atas tikar dek. Langkah keenam, giliran pemain ditentukan dengan cara lat tali tamplom. Siapa menang dia akan mula dahulu. Aturan giliran pemain adalah mengikut arah jam. Tindakan semasa bermain. Terdapat 2 jenis tindakan dalam permainan ini, iaitu tindakan semasa giliran setiap pemain dan tindakan semasa serangan pemain lawan. Tindakan semasa giliran setiap pemain. Pemain perlu mengambil 1 keping kad dari dek utama pada setiap giliran masing-masing. Pemain boleh menurunkan maksimum 3 keping kad serangan yang berada di tangan pada setiap giliran masing-masing. Kad serangan yang diturunkan boleh terdiri dari mana-mana kombinasi kad serangan, sama ada kad bakteria, kad faktor penyumbang dan kad simptom. Terdapat 3 cara untuk menyingkirkan kad makanan pemain lawan. Cara pertama ialah kombinasi 1 keping kad bakteria bersama 1 keping kad faktor penyumbang.
Kad bakteria yang diturunkan perlu mengikut salah satu simbol bakteria yang terdapat pada kad makanan tersebut. Cara kedua ialah kombinasi dua keping kad simptom berbeza. Diingatkan bahawa anda tidak boleh meletakkan kad simptom yang sama pada pemain lawan. Dan cara ketiga ialah kombinasi setiap jenis kad bakteria mengikut simbol bakteria yang terdapat pada kad makanan tersebut. Sebagai contoh, kad makanan kari ikan masala hanya memerlukan dua jenis kad bakteria berbeza sahaja untuk disingkirkan. Manakala kad nasi lemak sambal meletup memerlukan 4 jenis kad bakteria yang berbeza sebelum ianya boleh disingkirkan. Anda boleh menyerang mana-mana pemain lawan dalam permainan ini. Terserah kepada strategi masing-masing untuk menyingkirkan pemain lawan yang mana satu terlebih dahulu dan seterusnya memenangi permainan ini. Selain kad serangan, pemain juga hanya boleh menurunkan kad bonus semasa giliran mereka sahaja. Pemain boleh menurunkan seberapa banyak kad bonus yang berada di tangan pada setiap giliran masing-masing. Jika pemain tersebut mempunyai 3 keping kad bonus di tangannya, maka dia mempunyai pilihan sama ada mahu menurunkan hanya 1 keping kad bonus atau menurunkan hanya 2 keping kad bonus atau menurunkan ketiga-tiga keping kad bonus miliknya. Pemain mempunyai pilihan untuk menurunkan kad bonus mereka mengikut strategi masing-masing. Tindakan yang kedua ialah tindakan semasa serangan pemain lawan. Pemain boleh menggunakan kad pertahanan untuk menyingkirkan kad serangan pemain lawan yang diletakkan pada kad makanan mereka. Kad pertahanan boleh diturunkan pada bila-bila masa walaupun bukan giliran pemain tersebut. Ini bermakna pemain boleh melindungi kad makanan mereka dari serangan pemain lawan dengan serta-merta tanpa perlu menunggu giliran masing-masing. Penentuan pemenang. Jika pemain tidak mempunyai sebarang kad makanan, maka pemain tersebut tidak lagi boleh meneruskan permainan. Kad identiti pemain tersebut perlu diletakkan secara face down. Semua baki kad di tangan pemain tersebut perlu diletakkan di dek buangan. Permainan akan ditamatkan apabila tiada lagi kad dek utama pada kotak dek utama dan tiada lagi sebarang kad permainan di tangan pemain yang boleh diturunkan. Pemain yang memiliki kad makanan paling banyak di akhir permainan akan dikira sebagai pemenang pada pusingan tersebut. Sekian, terima kasih. We are fantastic. We make food safety learning more fun.